Mana? Ada. Tak sini kat besi got tu. Tok gini tak apa. Sini. Ha. Tambah dia. Tuh. Tebing je. Tak. Okey lah. Okey. Ah, okey. Vallahi be. Ha te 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 te. Tu kaki be kaki bo kaki. Ha te. Tu bo bo telunjuk tu. Ha. Tu lapuk sah. Hmm. Tu ada.